What's up, Bibli fans? Okay, so for the video kali ni saya akan review Bibli lagi dan Bibli yang saya akan review pada hari ni saya akan review Chosen Achilles brand and Q Funny Toys. Okay, so ni dah dia Bibli nya. Saya akan buka dulu part dia. Okay, so ni dah part dia. Sekejap. Okay, so kita akan tengok satu persatu. Okay, pertama ini adalah dia punya layer. Oh, kejap, saya dah letak. Okay. Okay, so ini ada dia punya layer dia. Okay, so ni layer dia Chosen Achilles. Dia ada right spin punya Beyblade. Okay, warna utama dia adalah warna merah. Okay, lepas tu dia ada pedang warna silver kat sini. Lepas tu kat tengah ni ada perisai dia. Lepas tu ini dia punya muka Achilles tu. Okay, dia adalah warrior. Okay, warrior. So ni dia kepala Achilles tu, mata warna hijau. Okay, bilik ni dimiliki oleh Aiga Akabane ataupun Aiga Akaba dalam bahasa Jepun. Okay, dia punya ability kat sini. Korang nampak warna biru ni. Okay, bila bilik ni spin laju, dia punya warna biru ni akan terbuka. Okay, dia akan terbuka macam tu lah. Lepas tu kat pedang ni ada lagi. Bila spin laju, dia akan terbuka lah. Bila spin laju je lah. Kalau korang nak terkeluarkan benda warna biru ni, korang perlu tarik dengan laju lah. Okay, benda warna biru ni dipanggil burst stopper. Di mana bila dia terkeluar je, dia ada satu halangan dekat lubang ni. Lepas tu dia akan block korang punya disc, dan dia mengelakkan daripada kena burst. So memang bagus layer ni. Okay, so layer ni dia macam bentuk bulat sikit, taklah bunyi bulat sangat. Okay, so ni dia Chosen Achilles punya layer. Lepas tu ini adalah dia punya disc, iaitu one dash. Tapi sebenarnya dia punya disc adalah 00. Tapi ni dia bagi one dash disc yang tak betul. Tak payah cakap pasal disc ni sebab disc tak betul kan. Okay, dia bagi combo salah. Lepas tu ni lah driver dimension. Saya lupa nak cakap, bilik ni adalah balance type punya Beyblade dan right spin. Okay, ni driver dimension. Driver dimension ni korang sebenarnya boleh tukar mode, tapi ni dia tak boleh tukar. Macam mana nak tukar dia, korang kena pusing. Dia ada mode rendah, mode sederhana dengan mode tinggi. Ni mode yang paling tinggi lah. Okay, so korang boleh pusing sini. Kalau korang nak rendahkan dia, korang kena pusing dia. Kalau mode rendah tu, mode defense. Kalau yang sederhana, saya rasa mode stamina. Dan paling tinggi, attack . Okay, so itulah dia. Okay, so jadi kita pasang dia. Okay, so ni dia Chosen Achilles. Okay, saya takkan launch dekat stadium sebab stadium saya dia tu saya tak bawa. Saya pergi rumah ayah saya sekarang ni. So saya dekat rumah ayah saya, saya tak bawa stadium. Saya bawa launcher dengan Beyblade saja. Tak apa, saya akan launch hantar selantai ni je lah. Okay, kejap saya akan ambil launcher. Okay, okay, so saya dah ambil launcher. So jom lah kita test spin Beyblade ni jenis right spin. So saya kukuh dekat LR launcher yang saya dah review ni. Kalau korang nak tengok lagi, korang boleh check di description. Okay, so jom kita test speed. 3, 2, 1, go. Okay, sorry kalau tak stabil. Kita launch lagi sekali.
Sekejap. Okay. Right, spin bin. 3, 2, 1, go. Okay. So, macam tu lah dia berpusing. Buat daripada atas lah. Okay. Oh, sorry. Tak boleh, nanti saya pasang. Okay, so itu je lah video saya pada hari ni. Jangan lupa kalau korang suka, jangan lupa tekan button like, comment, share and subscribe. Kita jumpa di next video. Okay, bye. See ya.